Baik. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila masyayikhina syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga menjawab salam daripada yang menonton dengan lafaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa triyaqil aghyar wa miftah babil asar sayyidina Muhammadan al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi wa sahil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد. Alhamdulillah, malam ni syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kita teruskan bacaan kita dengan merujuk 40 hadis penawar hati yang disusun oleh guru kita Syekh Ahmad Fahmi Zamzam hafizahullahu taala. Dan pada hari ini insya-Allah kita masuk pada hadis yang ke-6 pada muka surat 25 yang diletakkan tajuknya bagaimana kita menghadapi sakaratul maut. Hadis yang berkaitan dengan bagaimana kita menghadapi sakaratul maut. Wa bisanadil muttasil ila Imam al-Tirmizi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bihi qala wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil mauti. Rawahu Tirmizi atau kama qala rawahu Tirmizi. Yang mana artinya daripada Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu anhuma berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang menghadapi sakaratul maut. Dan di sisinya ada sebuah mangkuk yang berisi air. Kemudian beliau memasukkan tangannya ke dalam mangkuk itu lalu menyapu mukanya dengan air sambil berdoa, ya Allah, berikanlah pertolongan kepadaku untuk menghadapi kepedihan mati dan sakaratul maut. Hadis riwayat At-Tirmizi. Baik, hadis ini diriwayatkan oleh Ummul Mukminin, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah radhiyallahu anhuma. Aisyah radhiyallahu anhuma, kerana Aisyah binti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang berkahwin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana di Mekah berumur 6 tahun dan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas peperangan Badar, itu tahun kedua Hijrah, ketika berusia 9 tahun. Itu Aisyah merupakan isteri Nabi yang alim,
dalam masa yang sama meriwayatkan banyak hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau meriwayatkan sebanyak 2210 hadis. Dan setelah kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terus menerus dirujuk oleh sahabat-sahabat dalam permasalahan berkaitan fiqh, kerana dia merupakan seorang yang faqih, seorang yang alim, menjadi rujukan. Itu isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan diriwayatkan Aisyah ni dia wafat pada tahun ke-57 Hijrah. 57 Hijrah. Disolatkan jenazah dia oleh Abu Hurairah, yang kita sebut sedikit tentang beliau pada hadis yang lalu tentang berkenaan dengan Abu Hurairah. Jadi Abu Hurairah menyolatkan jenazah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhuma, yang mana Abu Hurairah kita dah lihat pada kelas yang lalu dia wafat pada tahun ke-59 Hijrah. Dan Abu Hurairah orang yang juga meriwayatkan banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekitar 500 lebih, 5000 lebih. Aisyah sekitar 2210 hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat di rumah Aisyah, di dalam rumah Aisyah. Jadi Aisyah riwayatkan hadis ini, dan dalam masa yang sama Aisyah radhiyallahu anhuma amat berbangga. Disebutkannya, aku berbangga kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam hembuskan nafasnya yang terakhir di pangkuan aku, di antara leher dan dadaku, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan aku berbangga kerana di akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam berhimpunnya air liur aku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit, kemudian masuklah Abdurrahman bin Abu Bakar, anak Sayyidina Abu Bakar, dan padanya terdapat kayu siwak. Pada Sayyidina Abdurrahman bin Abu Bakar ni ada kayu siwak. Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok, dan Aisyah tengok Nabi, macam Nabi teringin untuk menggunakan siwak tersebut. Jadi Aisyah tanya Nabi nak bersiwak, Nabi angguk ketika Nabi sakit. Kemudian kayu siwak itu kerah. Kemudian Aisyah kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulayyinuhu lak, aku lembutkan dia ke? Nabi angguk. Kemudian Aisyah lembutkan kayu siwak itu dengan menggigit kayu siwak tersebut. Maka setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan kayu siwak tersebut. Dan Aisyah kata, aku berbangga, aku gembira kerana di saat akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi wafat di pangkuan aku, dan berhimpunnya air liur aku dengan air liur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hadis ini yang kita akan tengok ini tentang apa? Tentang Aisyah sendiri yang riwayatkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi sakaratul maut. Jadi kita ambil pengajaran yang ditulis tajuknya oleh penyusun kitab 40 hadis penawar hadis ni, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Dia kata, mari kita tengok sama-sama bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi sakarat, dan daripada itu kita fikirkan bagaimana pula kita nanti, dan mau tak mau kita akan menghadapi juga sakaratul maut, dan bagaimana kita pula nanti yang akan menghadapi sakaratul maut. Baik, kita tengok hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anhuma. Aisyah kata apa? Qalat. Aisyah kata,
ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil mauti, sedang menghadapi sakaratul maut. Wa indahu qadahun fihi ma'un, di sisinya ada satu mangkuk yang berisi air, Wa indahu qadahun fihi ma'un wa huwa yudkhilu yadahu fil qadahi. Ada satu mangkuk di sisi Nabi yang berisi air, kemudian Nabi SAW memasukkan tangannya ke dalam mangkuk tersebut, mengambil air tersebut, wa yudkhilu yadahu fil qadahi thumma yamsahu wajhahu bil ma'. Kemudian Nabi SAW menyapu air tersebut pada wajahnya, sebagai untuk meringankan kesakitan, sebagai untuk berhadapan dengan kesakitan sakaratul maut. Kemudian thumma yamsahu wajhahu bil ma'i, Nabi SAW sapu mukanya dengan air. Imam Baijuri dalam syarah kitab Syama'il, dia menyebutkan bahawa dah Nabi SAW buat macam ni, maka disunatkan bagi kita juga ketika menghadapi sakaratul maut, maka disunatkan wa yusannu fi'lu dhalika biman hadarahul maut. Siapa yang nazak ataupun tengah sakit menghadapi menghadapi sakaratul maut, maka disunatkan buat macam tu juga, sapu air kan. Fa illam yaf'alhu bi nafsihi, kalau diri sendiri tak buat kan, fa'alahu bihi ghairuh, maka dilakukan oleh orang lain tolong sapu muka orang yang sedang nazak menghadapi sakaratul maut, malam yazharu minhu karahatuhu lidzalik, selagi mana orang yang kita tolong sapu kan, orang yang menghadapi nazak itu tidak menunjukkan reaksi dia tak suka, maka kita sapu. Kalau dia tunjuk dia tak suka, maka jangan kita sapu. Fayusannu aidan bal yajibu in zaharat hajatahu lahu. Tapi menjadi sunat kalau orang yang tengah nazak itu kita nampak dia sendiri minta, ataupun kita nampak dia berhajat kepada menyapukan air ke wajahnya ketika dia menghadapi sakaratul maut, maka disunatkan, bahkan menjadi kewajipan kepada orang yang berada di sisi orang yang sedang menghadapi sakaratul maut tersebut. Ini yang disebutkan oleh Al-Imam Baijuri. Kemudian Rasulullah SAW, Aisyah tengok Nabi menyapu air tersebut ke mukanya, thumma yaqulu, dan Nabi SAW berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa doa Nabi? Nabi kata, Allahumma a'inni ala ghamaratil maut, ya Allah, berikanlah pertolongan kepadaku untuk menghadapi kepedihan mati, wa sakaratil maut, ada juga riwayat yang menyebut wa munkaratil maut. Itu Nabi SAW bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan harian Nabi SAW. Nabi banyak bermunajat ataupun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan menghadapi keperitan sakaratul maut, terus Nabi SAW berdoa merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita dalam keadaan senang kita dituntut berdoa, seperti kita makan, Nabi ajar doa. Kemudian Nabi ketika kita selesai makan, ketika kita masuk ke dalam masjid, kita keluar masjid,
ketika kita melihat benda-benda yang baik, ada doa-doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan hubungan terus-menerus kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi sakaratul maut sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma a'inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Ya Allah, berikanlah pertolongan kepadaku untuk menghadapi kepedihan mati dan sakaratul maut. Baik, kita tengok ulasan yang diletakkan oleh penyusun. Disebutkan, cuba kita bayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebaik-baik makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala dan makhluk yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala, serta penghulu segala Rasul. Itu. Wa afdalul khalqi indallah nabiyyuna, kan? Sebaik-baik makhluk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah Nabi kita, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penghulu sekalian makhluk, penghulu sekalian nabi, para nabi, penghulu segala makhluk. Itu sendiri bagaimana dia menghadapi sakaratul maut itu. Kita kena juga, kan, kita rujuk sirah seperti dalam kitab sirah yang terkenal dah diterjemahkan, dikeluarkan, ada yang dikeluarkan oleh Yadim pun ada kitab tentang sirah, perjalanan sirah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rahiq Makhtum contohnya. Dia menceritakan kepada kita bagaimana saat Nabi sallallahu alaihi wasallam mula jatuh sakit. Nabi sallallahu alaihi wasallam mula jatuh sakit pada 29 Safar, bulan Safar. Setelah selesai mengubumikan sahabat di Baqi', Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang dalam keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit. Itu permulaan. Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat pada 12 Rabiul Awal, tahun ke-11 Hijrah. Tahun ke-11 Hijrah. Dalam kitab sirah Rahiq Makhtum diceritakan rentetan mula Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit, kemudian beberapa hari sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 hari, 5 hari, seminggu sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Kita baca untuk kita mengingat kembali bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat akhir. Dalam kitab Rahiq Makhtum juga menyebutkan pada tahun ke-10 Rasulullah wafat, 11 tahun ke-11 Hijrah. Tahun ke-10 itu Ramadan, tahun ke-10 Hijrah. Itu Ramadan terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebiasaannya Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf di masjid 10 hari, 10 malam terakhir. Itu kebiasaan Nabi. Tetapi pada tahun ke-10 Hijrah, tahun terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui bulan Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf 20 hari. 20 hari Nabi sallallahu alaihi wasallam menggandakan amal ibadat dia. Kita ambillah pengajaran bahawa kita bila umur kita meningkat, kan, umur kita meningkat, kebiasaan kita, kan, ke 55 ke atas contohnya, itu masa kita, lapangan kepada kita untuk kita mengandalkan amal ibadah. Tambah-tambah kita dah naik ke umur 60 tahun, itu kesibukan kita perlu difokuskan kepada beribadah, mendekati Allah Subhanahu wa taala. Kerana a'maru ummati, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut a'maru ummati baina 60 ila 70. Umur umatku ini di antara umur 60 ke 70. Itu mana dia Nabi sallallahu alaihi wasallam
ketika tahun terakhir Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam menggandakan ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tambah-tambah kita pula kita ada dengar cadangan-cadangan nak bersara dicadangkan untuk orang di negara kita ni bersara ketika umur 65 tahun. 65 tahun. Mana waktu untuk kita memfokuskan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi umur 50 ke atas ataupun 55 ke atas itu apa yang ada, siapa yang aku ada menanggung sesuatu, siapa yang pernah aku menyakiti, siapa yang pernah aku jatuhkan maruahnya, sila balas. Nabi tunjuk, Nabi ajarkan kepada kita sebelum kita menghadapi kematian, perlu kita, seperti hadis yang kita sebut minggu lepas, adalah menyelesaikan kesalahan-kesalahan kita dengan orang lain, seperti mana hadis yang kita sebutkan pada minggu lepas. Itu sebelum beberapa hari sebelum kedatangan ataupun Nabi SAW menghadapi sakaratul maut. Jadi baca tentang apa? Tentang perjalanan akhir kehidupan Nabi SAW. Disebutkan lagi, disebut Nabi SAW yang makhluk terbaik, penghulu para nabi menghadapi itu terpaksa meminta pertolongan daripada Allah Ta'ala dalam menghadapi sakaratul maut, maka betapa pula kita yang hanya salah seorang di antara umatnya yang dhaif dan rasanya sudah terlalu banyak membuat dosa. Nabi SAW seorang yang maksum, seorang yang maksum. Untuk bagaimana Rasulullah menanggung keperitan sakaratul maut itu. Tambah pula kita ni yang punya ataupun yang mempunyai banyak kesalahan-kesalahan ataupun dosa dengan Allah Subhanahu wa taala, macam mana pula kita nak menghadapi sakaratul maut. Sebab tu dalam doa kita selepas solat, kita selalu doa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Kan, ya Allah, kami mohon kepada Engkau, ya Allah, akhirkan kami dengan apa? Pengakhiran yang baik. Kan, itu doa yang kita semua hafal. Wa a'udzu bika min Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Jangan Engkau akhirkan kami dengan su'ul khatimah, pengakhiran yang buruk. Itu selalu kita munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa yang selalu imam baca lepas solat, dan kita pun baca, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau kan, keselamatan dalam agama aku, dalam urusan agama aku, salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Mohon kesihatan tubuh badan, jasad. Wa afiatan fi jasad wa ziyadatan fi ilmi. Tak bertambah ilmuku, hari demi hari ada pertambahan ilmu. Wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi, keberkatan rezeki kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala taubat sebelum kita menghadapi maut, mati. Taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut, kan, rahmat, kesian belas daripada Allah Subhanahu wa taala ketika mana kita menghadapi sakaratul maut. Wa maghfiratan ba'da al-maut, dan keampunan selepas selepas kematian kami. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa imam baca lagi selalu? Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkan, ringankan, hawwin 'alaina
fi sakaratil maut. Kami menghadapi sakaratil maut. Sebab kita tahu Nabi SAW menghadapi sakaratil maut dalam keadaan keperitan. Bagaimana pula kita? Bagaimana pula kita untuk dalam menghadapi sakaratul maut. Aisyah tengok dan Aisyah ceritakan kepada kita. Aisyah di dalam kitab Syama'il, Aisyah menyebutkan apa? Lepas la aghbitu ahadan bihaunin mautin ba'da alladhi ra'aitu min shiddati mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selepas aku tengok, kan, aku tak cemburu lagi, aku tak ghibtah, aku tak hasad, aku tak cemburu lagi bila mana aku tengok seseorang itu mudah menghadapi sakaratul maut setelah aku melihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menghadapi sakaratul maut. Kalau kita tengok orang tu mudah menghadapi sakaratul maut, dia kata, Aisyah kata, aku tak cemburu kat dia. Kerana aku tengok sendiri bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi sakaratul maut. Kerana Al-Imam Baijuri menyebutkan bahawa kemuliaan, daripada sini kita melihat kemuliaan seseorang itu menghadapi sakaratul maut. Kalau kita tengok mudah, kalau kita tengok susah menghadapi, itu bukan ukuran husnul khatimah. Bukan ukuran. Kita tengok dia mudah. Bagaimana yang sebelum ini kita sangka, kita tengok seorang itu menghadapi kematian dengan mudah, kita kata husnul khatimah. Kita tengok orang tu menghadapi kematian dengan kepayahan, kita kata dia su'ul khatimah. Nanti dulu. Kan, ukuran dia bukan begitu. Ukuran dia bukan di situ. Pengakhiran itu mulia ataupun sebaliknya itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kebiasaan kita melihat orang mati, kita kata mudahnya dia mati, itu kita menjaga keaiban. Itu baik sangka kita, itu kewajipan kita. Sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim, bukan sahaja kita menjaga keaiban seseorang itu ketika menjaga kehormatan seseorang itu ketika dia hidup, ketika mati pun kita kena jaga. Sebab itu bagaimana seseorang itu menghadapi sakaratul maut, kita perlu bercakap benda-benda yang baik, tentang benda-benda yang baik. Tambah pula Aisyah kata, aku tak cemburu lagi. Bila aku tengok orang tu mudahnya mati, aku tak cemburu lagi. Selepas aku tengok sendiri bagaimana kekasih Allah itu, Nabi SAW tu menghadapi sakaratul maut. Jadi susah senang itu bukan ukuran husnul khatimah. Tetapi apabila kita melihat bagaimana keadaan seseorang itu menghadapi sakaratul maut, harus ataupun menjadi kewajipan kita bercakap baik tentang apa? Tentang orang yang telah mati. Itu yang disebutkan oleh Sayyidatina Aisyah. Itu Rasulullah yang maksum. Bagaimana pula kita? Kemudian disebutkan lagi, kalau ada sedikit luka di badan kita, kalau kita sekarang ni di dunia ni, kita ada luka sikit di tangan, di badan kita, sudah terlalu sakit kita menanggungnya, itu pun dah sakit, maka bagaimana pula pedihnya ketika nyawa hendak diceraikan daripada badan. Bagaimana pula ketika mana nyawa yang selalu menyebut masih lagi rasa racun yang ada di badan aku ini, racun ketika aku termakan sedikit daripada daging yang diracunkan ketika peperangan Khaybar. Ketika peperangan Khaybar berlaku, Nabi SAW ada orang Yahudi meletakkan racun di dalam daging yang diberikan, sehingga ada sahabat yang meninggal sakit,
Dia sebut apa kepada ayah dia? Dia kata, wa karba abatah. Wa karba abatah. Kan? Dia tak sanggup melihat ayahnya, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapi sakaratul maut. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Laisa abika karbun ba'dal yaum. Lepas ni ayah engkau tak akan rasa sakit. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah akan melalui alam yang lain. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ma'al ladzina an'amta alaihim, ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma ghafirli warhamni. Nabi sebut, Nabi doa kepada Allah, Allahumma ghafirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la, Allahumma birrafiqil a'la. Itu doa Nabi ataupun kalam yang terucap daripada mulut Nabi, mulut mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata ma'al ladzina an'amta alaihim, bersama dengan orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang diberi nikmat yang selalu kita minta di dalam doa kita, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. An'amta alaihim tu siapa? Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bersama dengan mereka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin, ma'al ladzina an'amta minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Kan? Kemudian Nabi sebut wa alhiqni birrafiqil a'la. Himpunkan aku dengan teman yang tertinggi, himpunkan aku dengan teman yang tertinggi. Itu ketika pengakhiran kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita ambil pengajaran ataupun ambil akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kita hidup di dalam kehidupan dunia ini. Banyakkan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam saya sebut tadi, maka kerana apa? Disebutkan al-mar'u yamutu ala ma 'asha alaih. Kan? Seseorang itu akan mati ala ma 'asha alaih. Dia akan mati ketika mana apa? Ketika mana kebiasaan kehidupan yang dilaluinya. Kalau mati, kalau kehidupan itu dipenuhi dengan ketaatan, maka insya-Allah pengakhiran itu ketika kita melakukan ketaatan. Wal'ayazubillah. Dan sebaliknya, kita minta berlindung daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kehidupan kita ini, kita banyakkan doa ataupun munajat kita dengan Allah Subhanahu wa taala, seperti mana doa-doa yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa pakai baju, keluar tandas, masuk tandas, masuk rumah, keluar rumah. Itu kita sentiasa lazimi. Bila kita sentiasa lazimi kebersamaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, itu moga-moga dengan kebersamaan kita tersebut akan melahirkan satu pengakhiran kita nak bertemu dengan Tuhan yang selalu kita berbual-bual, selalu kita berminta-minta dengan dia, itu Allah Subhanahu wa taala. Mana pengakhiran kita, pengakhiran nak bertemu dengan kekasih, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Nabi SAW tunjukkan kepada kita di akhir kalam ataupun sebutan Nabi itu Ar-Rafiqil A'la, Ar-Rafiqil A'la, teman yang tertinggi, teman yang tertinggi, teman yang tertinggi. Kerana
di saat kehidupan Nabi SAW itu penuh dengan kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di akhir itu Nabi tunjukkan kepada kita bagaimana Nabi SAW penuh dengan munajat-munajat, rayuan-rayuan kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadi contoh kepada kita bagaimana sosok kekasih Allah di akhir kehidupannya nak bertemu dengan kekasihnya. Jadi qudwah, ikutan kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah tentu kita menginginkan pengakhiran yang indah, pengakhiran yang diakhiri dengan apa? Dengan apa yang yang kita selalu minta untuk akhir dengan kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kemudian disebutkan lagi, kita tengok apa huraian. Kita hendaklah sentiasa berdoa memohon kepada Allah Ta'ala agar kita dikurniakan husnul khatimah. Ini doa yang saya sebut tadi, yang kita sebut selalu kita baca lepas solat. Kita doa lepas solat. Apa kita doa lepas solat? Allahumma khtim lana bi husnul khatimah. Akhirkan kami dengan apa? Dengan husnul khatimah. Akhirkan kami dengan apa? Pengakhiran yang baik. Pengakhiran yang baik. Usaha kita apa? Usaha kita melazimi ketaatan di dalam kehidupan kita. Sebab almar'u yamutu ala ma 'asha alaih. Seorang itu akan mati di atas apa yang dia biasa lakukan di dalam kehidupan dia. Jadi usaha kita melazimi ketaatan ketika mana hidup, untuk kita moga-moga kita harapkan seperti mana yang kita doa adalah husnul khatimah. Ya Allah, kami mohon daripada Engkau husnul khatimah, pengakhiran yang baik, iaitu mati dalam keadaan beriman dan dapat menuturkan kalimah la ilaha illallah di akhir hayat. Dan disebutkan lagi kita hendaklah sentiasa berlindung dengan Allah Ta'ala daripada mati dalam keadaan su'ul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, dan kita minta wala takhtim alaina, jangan kau akhirkan kami bisu'il khatimah, jangan kau akhirkan kami dengan pengakhiran yang buruk, wal'iyazubillah, atau mati dalam keadaan berlumuran dengan dosa dan kesalahan, wal'iyazubillah. Jadi pengajaran yang kita dapat ambil daripada hadis ini adalah, yang pertama adalah mengingatkan bahawa kita ini, setiap daripada kita akan berhadapan dengan sakaratul maut, berhadapan dengan kematian, berhadapan dengan kematian. Aksiru min zikri hazimil lazat, akan selalu kita mengingat tentang apa? Tentang suatu urusan yang penting yang kita akan hadapi adalah iaitu kematian. Kemudian kita perlu renungi ataupun kita perlu hayati bagaimana Nabi SAW, insan yang mulia, makhluk yang termulia, penghulu para Nabi SAW, bagaimana indahnya Nabi SAW mengakhiri kehidupan Nabi SAW di dunia ini adalah sentiasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan pengajaran yang kita perolehi adalah selalu kita melazimi doa-doa, munajat-munajat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan harian kita. Moga-moga kita akan dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang sama, dalam keadaan kita sentiasa merayu, sentiasa munajat, sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah tentu daripada apa yang kita selalu lakukan di dunia ini, kita nak adalah husnul khatimah, itu
pengakhiran yang baik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita pengakhiran kehidupan yang baik dan diampunkan dosa kita, dimudahkan urusan kita, diampunkan dosa kita dan dilorongkan kepada kita dan dihimpunkan kita bersama dengan orang-orang yang soleh. Wallahu alam. Sekadar itu pada malam ini, moga bermanfaat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.